Okey, ni adalah video kita yang ketiga untuk topik mass transfer, fokus kepada molecular diffusion in gas phase. Okey, so saya sambung dengan this slide. This slide adalah slide mengenai diffusion yang berlaku untuk kes stagnant B. Stagnant B maksudnya cuma molekul A yang bergerak dan molekul B tidak bergerak. Okay? Dan kita dah derive daripada equation tadi, daripada general equation, kita dah derive dan kita dapat equation untuk stagnant B yang kita boleh kira pada anytime anytime T, iaitu NA bersamaan dengan P over RT, DAP over Z2 over Z1, PA1 over minus PA2 dan PBM. Okay. So equation ni adalah yang penting lah, yang you kena write down dalam your A4 paper. Okay. Sebab ini akan membantu you untuk kira kalau ada problem yang related to molecular diffusion gas phase stagnant B. Okay. Next adalah bila kita ada diffusion, let's say diffusion lah. Okay. Kita akan ada level yang drops bila diffusion tu proceed. Maksudnya bila kita ada diffusion, level komponen kita akan drop. Okay. So let's say initial pada T0 kita ada level Z0 dan level tu drop kepada ZF pada TF, T final. Okay. Level tu akan drop. Okay. So bila level tu drop, kita tahu level tu drop banyak mana. So kita boleh determine dia punya time. Okay. So problem yang related dengan level drops as diffusion proceed ni, kita boleh gunakan untuk menentukan masa. Berapa banyak yang diperlukan untuk level to drop daripada initial kepada final level. Ini contoh yang saya boleh share. Let's say kita ada liquid benzene kat sini pada partial pressure dia. Dan kat sini adalah air. Air ni komponen B. That's why kita panggil proses ni adalah molecular diffusion in gas phase kan. Sebab medium dia adalah air. So, apa yang berlaku, benzene ni akan evaporate. Okay, bila benzene ni evaporate, nilai Z dia akan drops. Okay, dia punya level of Z akan drop sebab Na akan evaporate ke air. Okay. Lagi satu, case of ammonia in air being absorbed into water. Okay. Dekat air ni, tapi yang untuk case B ni, medium dia adalah water ke adalah air? Okay, tak apa. Nanti yang tu you jawab sendiri. You boleh tengok balik, okay? Tapi macam-macam mana pun, kita akan tengok untuk macam mana kita nak derive. Okay, macam mana kita nak derive equation untuk tentukan masa ni. Okay. Okay. Rate tadi adalah NA bar. Okay. NA bar adalah rate mole per second kan. Okay. Sama dengan molar flux kali dengan dia punya area. Okay. Mole per second. Kat sini mole per meter square second kali dengan meter square. Sini boleh cancel out dan kita dapat mole. So rate ni adalah NA bar. Jangan tersilap kalau tak ada bar kat atas ni adalah molar flux. Okey. Kita boleh assume yang cross section area dia adalah 1 meter square basis. A ni 1 meter square. So NA bar ni adalah NA kali 1. Sebab kat sini 1 meter square kan. Dan kita boleh dapat this relationship. Okey, saya biar dia keluar dulu. So, rho A adalah density of A. MA adalah molecular mass untuk A. So, di sini, bila rho, unit dia kilogram per meter cube kan. dz ni adalah dz kali area, you dapat volume di sini. Okay. dz ni distance. Distance kali dengan area, you dapat volume. M kali M squared, you dapat volume. So, volume
M3 bahagi M3, so bahagian atas ni tinggal kg saja. Okey, kat sini kilogram per mol. Kan, kilogram boleh bagi dengan kilogram, so you akan dapat towards the end mol per second. You akan dapat unit untuk rate di sini kan. Okay, next. Okay, tadi baru keluar pula MA dengan rho A dekat sini. MA ni molecular weight of component A, rho A density bagi A. Dan bila kita masukkan, kita gantikan dengan NA kali 1 macam ni, kita dapat mol per second. Okay. Now, tujuan dia sebenarnya kita nak dapatkan DT ni. Betul tak? Sebab kita nak determine T. Sebab tu kita buat dalam bentuk yang begini. Okay. Ada DZ dengan ada DT. Okay. Ni equation kita yang kita dah derive tadi untuk stagnant B. NA sama dengan P over RT DAB Z PA1 minus PA2 bagi PBM. Kalau dekat depan tadi kita ada Z2 over Z1 kan? Tapi dekat sini sebab apa? Sebab apa kita tinggalkan dalam bentuk Z? Sebab kat sini kita ada DZ lagi. Okay. Kalau you nak penerangan lanjut, mungkin you boleh baca dalam textbook lah. Kita ambil this equation. Okay. Dan kita replacekan NA di sini dengan this value lah. Okay. This relationship. Replacekan NA. Okay. So kita ambil rho D. Kita ambil DZ je sebabnya NA dia tak ada kali dengan area kan. Okay. Okay. So this side kita ambil this side. Cuma NA saja kita ambil relationship di antara density dengan molecular weight ni. Okay. Okay. Next. Bila kita dah ada benda ni, kita ada DZ. Kita ada Z. Kita ada DT. Apa yang kita boleh buat? Kita boleh rearrange lah. Okay, DT pergi sini dan Z pergi ke side sebelah kiri. So, bila kita rearrange, ni Z dz, rho A, MA ni constant, kita boleh letak di luar. Okay. Kat sini semua constant. Yang tak constant cuma DT sahaja. Sebab DT yang kita nak cari kan. So, yang lain semua constant, yang lain semua kita letak dekat sebelah luar. Okay. Semua kita nak kamirkan di antara Z dz dengan DT. So, senang kan bila you nak buat pengamiran yang ni. Bila buat integration yang ni. So, yang ni Z kuasa 2 di antara ZF dengan ZO. Okay. Yang ni you akan dapat TF time 0 dengan time PF. So, you dapat TF sahajalah di sini. Dan you rearrange balik equation ni untuk dapatkan TF bersamaan dengan rho A RT PBM Z squared F tolak Z squared 0. Okay. 2 MA DAB P PA1 tolak PA2. Okay. You just rearrange saja equation ni. Okay. So, maksudnya dalam lecture ni, you should be able to derive the equation, that is first, and then use the equation. Equation yang you nak guna adalah equation yang ni lah. Okay. So, maksudnya untuk stagnant B, you ada dua equation yang penting. This equation, okay, equation yang saya dah tunjuk in the previous slide, dan juga this equation. Maksudnya, masa yang diperlukan untuk level 2 drop daripada time 0 sampai time final. Okay. So, equation ni you kena write down in your A4 paper. Equation ni, equation ni juga sebenarnya kita boleh gunakan untuk calculate DAB. Okay. Alright. Okay. Untuk next slide adalah setakat ni, bila kita derive tu, okay, you tengok area dia constant kan? Okay. So, untuk this slide, saya nak derivekan, okay, sama macam dulu kan? Kalau kita tengok case yang heat transfer, bila kita derive,
untuk area yang constant ataupun untuk area yang tak constant. Untuk mass transfer ni pun sama. Kita boleh derive untuk area yang tak constant. Okay? Untuk area yang tak constant, maksudnya area dia berubah bila diffusion tu berlaku. Okay. So dalam kes ni, saya akan refer kepada contoh sphere in gas. Okay? Yang mana sphere tu adalah komponen A dan saya ambil contoh naphthalene ball. Okay? Ubat gegat tu kan? Maksudnya ubat gegat tu sebagai komponen A dan medium dia adalah komponen B. Okay, bila letak dalam ubat gegat dalam almari, apa yang berlaku? Almari you tu nanti akan ada bau kan daripada ubat gegat tu. Tapi ubat gegat tu daripada saiz dia besar, dah lama dia mengecil. Okay, sebab area dia makin reduce. Maksudnya dekat sini area dia tak constant lah. Area dia boleh berubah. Okay. So let's say ni adalah naphthalene ball tadi tu. Okay, ni adalah naphthalene ball. So naphthalene ball ni RA, dia punya radius dia R1. Okay, dan boundary condition pada R1 ni dia ada partial pressure of naphthalene ball pada kedudukan 1, kedudukan 1. Okay, dan juga sebab you letak naphthalene ball ni dalam air kan, dalam gas medium, dalam air. So maksudnya medium you adalah air. So pada kedudukan R2, kita tinggal 2 kat sini, R2 maksudnya R2 tu at a very large distance away daripada naphthalene ball tu kan. Contohnya you letak naphthalene ball ni dalam almari dekat bahagian hujung kan. So let's say lah a large distance away ni maksudnya air ni pada kedudukan let's say dekat dengan pintu. Okay, so memang very very far away lah. So kalau kita ambil jarak daripada R2 ni, okay, jarak dia dari dia punya center of the naphthalene ball sampai ke pintu tadi. Okay, pada pintu tadi mungkin kita ambil partial pressure pada point 2 adalah PA2. Okay, partial pressure pada R2 adalah PA2. So maksudnya semakin jauh jarak kita ambil daripada naphthalene ball, akan ada lagi tak bau ubat gegat tu? Dah tak ada kan? So menunjukkan PA2 ni kalau at a very large distance away, PA2 ni sangat-sangat kecil. Sebab kita dah tak boleh bau dah dia punya naphthalene tu. Kita tak boleh bau dah ubat gegat tu kan? Okay. Now, kita ambil this equation. Kan? Equation ni tadi very familiar. Cuma kita gantikan sahaja. Sebelum ni kita ada dz bawah ni. dPA over dz kan? Kita gantikan dPA over dr. Sebab naphthalene ball dia bentuk sphere. So dimension yang terlibat adalah R. So dan ini adalah molar flux punya equation. Molar flux ni ada relationship dengan rate kan? Apa relationship dia? Apa relationship dia? Relationship dia adalah dekat sinilah. Rate bahagi dengan area dapat molar flux. Okay. Yang mana area, surface area untuk sphere adalah 4 pi r squared. Okay. So maksudnya kat sini kita dah nampak kita ada R, kita ada dr, kita ada P, A dan kita ada dPA. Cuma yang kita kena buat adalah kita kena rearrange kan. So maksudnya dr ni kena ke kiri. Okay. So kita rearrange equation yang di atas. Okay. dr, R squared ni kita tak kat bawah kan. Okay. Dan dAB, dPA di antara PA1 dengan PA2 1 minus PA over P. Okay. Kita rearrange je equation yang di atas.
Kita rearrange dan kita boleh integrate lah dengan limit dia R1, R2, PA1, PA2. Sebab PA1 dekat R1, PA2 dekat R2. So, kita boleh integrate. So, yang ni sebelum ni kita buat 1 minus PA over P, kita gantikan dengan F kan. Dan kita gantikan, lepas tu kita dapat ln. Ingat lagi tak? Okay, kalau tak ingat, you boleh refer balik lecture yang saya dah tunjuk sebelum ni. Kat sini, kalau R squared, kalau kita integrate, kita akan dapat 1 over R. So, bila ada R1 dengan R2, so maksudnya 1 over R2 minus 1 over R1. Oh, sorry. 1 over R1 minus 1 over R2. Okay. Yang slide sini, you boleh refer balik lah. Slide yang sebelum tadi, kalau you tak ingat. Okay. Yang ni simple je kan. Kalau integration R2, dan bila kita gantikan R1 dengan R2 ni, bila integration R squared, kita dapat 1 over R. Okay. Dan kita masukkan je lah integration di antara limit dia R1 dengan R2. Okay. So, yang ni sebab tadi saya dah tunjuk dah. So, saya tak repeat. If you want to know, you boleh tengok balik video yang tadi macam mana kita dapat term daripada dPA over 1 minus PA ni, kita dapat this equation. Okay. Next, macam saya cakap tadi, okay, R1 ni adalah naphthalene ball. Okay. Dan kalau distance kita dengan naphthalene ball ni dekat, kita boleh bau lagi bau naphthalene tu. Tapi kalau distance tu sangat jauh, maksudnya jarak dia sangat jauh, okay, maksudnya R2 ni sangat besar berbanding dengan R1. Okay. Apa berlaku bila R2 ni sangat besar berbanding dengan R1? Maksudnya jarak dia sangat jauh berbanding dengan naphthalene ball tu. Okay. Bila jarak dia sangat jauh, okay, if R2 sangat besar berbanding dengan R1, maksudnya 1 over R2 ni adalah 0. Sebab R2 ni so large, kan? 1 over R2 is equals to 0. Okay. So, maksudnya kita boleh simplifykan this equation. Bila 1 over R2 sama dengan 0. So, kita akan left NA kali 1 bahagi 4 pi R. Dan this equation. Kan? Tapi, okay, kita akan left with that one. Ini sama kan? Okay. Yang ni gantikan dengan PBM tadi. Okay. So, kalau kita tengok yang ni, kalau relationship molar flux dengan molar rate, kat sini dia mesti R squared baru kita boleh dapat A. So, kalau kita kalikan R sebelah sini, side sini pun kita kalikan dengan R. Okay. So, R squared sini, side sini pun kita kalikan dengan R. Kat sini tak ada kan? Kat sini tak ada R. So, maksudnya, this equation adalah equation yang perlu kita ambil kira bila kita nak kira mass flux on the surface. Kalau kita ada stagnant B jugalah dalam kes ni, tapi area dia tak constant, area dia tak uniform. So, ini adalah equation yang kita kena write down in our A4 paper. Okay. Now, let's say kita nak buat simplification lagi. Okay. Kalau PA1 kita sangat kecil berbanding dengan total pressure, sebab kita punya ubat gegat kecil je kan. Jadi concentration dia sangat rendah lah berbanding dengan overall concentration kan. So, kita boleh buat approximation. PBM ni lebih kurang sama dengan P. Kalau PBM lebih kurang sama dengan P, kita boleh cancel out bahagian sini. Betul tak? Okay. Dan, since CA1 adalah PA1 bagi RT dan R1 adalah D1 bagi 2. So, equation ni kita boleh simplifikan. So, P dah tak ada tadi. Dan PA1 ganti dengan CA1. Okay, over RT kan.
So RT ni pun kita boleh cancel out. Gantikan dengan R1 ni kepada D1 over 2. So D1 over 2. So kalau kita ada assumption yang macam ni, this equation can be further reduced. Maksudnya NA1 ni adalah 2 DAB CA1 minus CA2 bahagi dengan D1. So equation ni pun you boleh write down in your A4 paper. Okay. So kita dah settle, saya dah tunjuk kat you setakat ni macam mana kita nak derive daripada case untuk EMCD dan juga stagnant B. Okay. Now next step adalah kita nak tengok nilai DAB lah. So kalau you tengok dalam textbook table 6.2-1, ni adalah nilai DAB pada 101.32 kilopascal. Okay. So dekat sini you boleh tengoklah sistem dia, air dengan ammonia, air dengan air, okay, dan temperature dan nilai diffusivity dia. So ni adalah nilai DAB lah. Okay, but you should know that DAB ni sebenarnya dia berubah bila pada different pressure dan temperature. Okay, so dia berubah macam mana? Pada different temperature dengan pressure, kita kena correctkan dia. Dan DAB ni ada proportionality constant terhadap T to the power of 1.75 divide atau dan over P. Okay, ini adalah dia punya proportionality constant. Maksudnya kalau dalam soalan you dia bagi pada nilai temperature lain dan pressure lain daripada dalam table, you kena buat correction. Okay, macam mana you nak buat correction? Okay. So sebab proportionality constant dengan 1.75, so DAB1 bahagi T1 power 1.75 adalah DAB2 bahagi T1 1.75. So maknanya kalau kita rearrange equation ni lah yang kita boleh pakai. DAB2 bersamaan dengan DAB1 T1 bahagi T2 power dia 1.75. Okay, at different pressure pula. Okay, sebab kita guna proportionally constant ni, DAB1 P1 sama dengan DAB2 P2. So DAB pada point 2 adalah DAB1 P1 by P2. So ini adalah correction DAB pada correction DAB yang kita ambil pada table ni. Kalau dalam soalan bagi pada temperature dan pressure selain pada temperature dan pressure yang diberi dalam table. Okay. So selalunya bila kita case untuk stagnant B ni selalunya case dia melibatkan air. Okay, air ni selalunya adalah komponen B lah, komponen yang tak bergerak tu. Dan molar mass of air adalah 29 gram per mole. Kenapa you dapat 29 gram per mole? Sebab dalam air ada 21% oksigen, molar mass oksigen 32 kan, dan 79% of nitrogen, dan molar mass of nitrogen 28. So that's why you dapat 29 gram per mole. Okay. So yang ni untuk dapat DAB dalam table 6.2-1. Okay. Let's say dalam komponen yang diffuse tu tak ada dalam table 6.2-1. So macam mana you nak kira DAB? Okay, you boleh predict DAB daripada dua relationship. Yang pertama Chapman and Scott equation. Okay, ini adalah equation dia. Dan juga daripada Fuller equation. Okay, so ada dua equation, Chapman and Scott, lagi satu equation yang kedua Fuller equation. Tapi kita untuk calculation, untuk predict DAB ni lebih mudah kalau kita ambil kira Fuller equation. Sebab apa? Yang Chapman dengan Scott ni, okay, MA dengan MB ni kita senang nak kira kan, sebab dia adalah molecular weight of species A and B. So sigma ni ada dua, satu sigma yang
Yang ni dan satu lagi omega, sorry. Sigma AB adalah average collision diameter. Okey, kat sini tak tulis pula ya. Okey, omega ni adalah collision integral. Tak keluar pula kat sini Omega ni adalah collision integral. So, nilai average collision diameter ni selalunya tak ada. Okay? Selalunya not available. So, that's why lah kita susah nak predict DAB kalau kita guna Chapman and Escott equation. Okay? Tapi, equation untuk Fuller ni kita senang nak guna sebab kita cuma ada temperature kat sini molar mass of A dengan molar mass of B, dan kat sini kita ada VA dengan VB. What is VA dengan VB? VA dengan VB ni adalah atomic diffusion volumes, yang mana kita boleh ambil value tu daripada table 6.2-2. Okay? Atomic diffusion volumes. So, kita ada summation kat sini. Summation of VA, summation of volume tersebut. Okay? Contohnya, ini adalah table 6.2-2, atomic diffusion volume tadi tu. Okay, macam mana nak kira? Contohnya untuk butanol. Butanol, ni kan dia punya formula, chemical formula. CH3, CH2, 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 OH. Okay? So, maksudnya C ada 4, H ada 10, O ada 1. So, carbon 16.5, hydrogen 1.98, O 5.48. So, total volume diffusion untuk butanol adalah 91.28. So, maksudnya 91.28 ni you boleh masukkan dalam Fuller equation untuk dapatkan dia punya value DAB. Okay? So, lagi mudahlah kalau kita guna Fuller equation untuk predict DAB berbanding dengan guna Chapman dengan Escott. Okay. And last but not least, this is the last slide for mass diffusion in gas phase. Tadi setakat ni kita dah tengok mass diffusion in gas phase, yang mana kita ada cuma 2 komponen sahaja dalam diffusion tu, iaitu komponen A dan komponen B. What if we have more than 2 components? So we have multiple components. What if our gas diffuse in a mixture of component B, C, D and E? Okay? Ataupun boleh F, G, H and whatsoever. Okay? Multiple kan? So ni adalah formula dia. Okay? Kita ada min AM. Okay? Sebab sebelum ni kita ada AB kan? Diffusivity of A dalam B. Yang ni kita ada diffusivity of A dalam M. Kan? Mixture dia. Okay? Itu sahaja perbezaan dia. Dengan lagi satu, P dia pun PI of M. Okay? Where DAM sama dengan, macam mana nak tentukan DAM? Inilah cara yang you nak tentukan DAM. So, 1 divided by XB bagi DAB, XC bagi DAC, XD bagi dengan DAC dan so on and so forth. So, XB ni ada tanda apa ni? Ada tanda dekat sini, ada tanda koma kat atas ni. Sebab apa? Dia bukan sama dengan XB yang kita tengok sebelum ni, bukan mole fraction yang sebelum ni. Sebab tarifan dia kat sini adalah XB ni XB over 1 minus XA, dan XC yang ada tanda ni adalah XC minus 1 over XA. So, dia normalizekan dengan 1 over XA. Okay. So, ini kalau case untuk multi component. Okay, saya rasa tu sahaja untuk this video. Ada 3 video kesemuanya. Saya harap you boleh go on, you boleh go through, dan kita akan bincang example ataupun problem dalam kelas kita besok. Okay, sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and bye.